ุ่งเหลนเล่มปาร์ลมบิงเล่มปาร์ลมบิงวิ่งออกกำลังกายจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งกระโดดmelompat melompat เรือคายัก kayak kayak เตะ tendangan tendangan เสื้อชูชีพBaju pelampung. Baju pelampung. การวิ่งมาราธอน Marathon. Marathon. ศิลปะการต่อสู้ Seni bela diri. Seni bela diri. Mini golfGolf mini. Golf mini. Momentum. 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 ร่มชูชีพ Parasut. Parasut. ร่มร่อนPara layang. Para layang. Rong chana leut. Pelari. Pelari. Len rua. Layar. Layar. Rua bayPerahu layar. Perahu layar. Lempar lembing. Lempar lembing. Jogging. Jogging. Melompat.Melompat. Kayak. Kayak. Tendangan. Tendangan. Baju pelampung.Baju pelampung. Marathon. Marathon. Seni bela diri. Seni bela diri. Golf mini.Golf mini. Momentum. Momentum. Parasut. Parasut. Para layang.Para layang. Pelari. Pelari. Layar. Layar. Perahu layar.Perahu layar.
Thank you.